udah naik. Cek dulu, apa? Orang mana, Pak? Mana? Angkat sikit, tunjukkan sikit muka. Muka kerapu. What's up, bro? Ada dia, tu dia, lesen. Wah, ini dah dekat 2 kilo ni, 1.5 lah. Alah kaki dia, kira satu kaki ni, kaki lebih lah. Aku dia tak kena. Dia punya mata kain tak boleh lari lah ni. Bila nampak? Nampak tu. Handsome lah ni, hidung mancung lah. Hidung. Abang. Tahu jaga. Tu dia nampak. Berdesin ah. Bunyi ah damia tu. Apa? Screaming ah. Damia tu screaming ah. Bukan. Oh, ketara. Arab. Oh, darah. Ni apa? Darah up bunyi lah ni. Ini daya apunya lah ni. Itu dia. Wah, darah. Oh, hari ini kita berjaya menangkap ikan-ikan ketaraps taks fish. Dia ada tas hari ni. Sudah. Kat sini kan kita rounding. Last. Hero pun menang lah juga. Sudah dapat kerapu, ketarap, inang, yellowtail satu ikut. Bilin-bilin yellowtail. Okay. Sudah. Alhamdulillah kita. Allah Ta'ala kasih kita rezeki hari ini. Amin. Ya Rabbal Alamin.